Pusat pemprosesan dan pengeluaran produk kenaf bernilai RM25 juta di kawasan perindustrian Sarujana Setiu akan beroperasi secara rasmi awal tahun depan. Kilang berkenaan dirasmikan oleh Menteri Industri Utama Yang Berhormat Teresa Kok. Beliau menyatakan bahawa pembinaan kilang tersebut merupakan satu usaha untuk meningkatkan rantaian nilai selain mewujudkan permintaan bagi produk yang berasaskan fiber termasuk kenaf. Kilang ini dijangka mampu mengeluarkan 2,400 metric ton produk non-woven thermobonding kenaf setahun dengan nilai RM16 juta untuk pasaran ekspor dan domestik. Kilang ini juga bakal menyokong pembangunan tanaman kenaf sehingga 1,000 hektar di kawasan sekitar melibatkan pekebun-pekebun kecil di Kelantan dan Terengganu dan ini adalah diharap dapat membantu ke arah pembangunan industri kenaf sejajar dengan sasaran ditetapkan. Turut hadir di majlis perasmian itu pengerusi Jawatan Kuasa Pertanian Industri Asas Tani dan Pembangunan Desa Negeri Dr. Azman Ibrahim dan timbalannya Ustaz Hilmi Harun. Teresa seterusnya berkata untuk meningkatkan keboleh pasaran produk dan meneroka pasaran baharu bagi industri hiliran, usaha berterusan akan dilaksanakan agar permintaan produk bernilai tambah berasaskan kenaf yang bersifat mesra alam sekitar, environmentally friendly dapat digunakan secara meluas dalam pelbagai industri termasuk pembinaan, biokomposit, automotif dan lain-lain. Menurutnya juga, program ini turut melibatkan pertukaran dokumen persefahaman MOU antara Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara LKTN dengan University Sains Malaysia USM bagi projek Rintis Research Innovation Technology and Incubation of Small Enterprise.